Senang kan? Okay, so sekarang ni Jumaina nak salin tudung dulu. Lepas tu kita dah boleh keluar. Let's go! Some laksa. Tengok Aura dapat apa? Aura dapat ice cream. Sedap ke? Homeboy. Hi guys, assalamualaikum. Hi guys, it's me, nama Shara. Welcome back to my channel. Hai korang semua, apa khabar? Ina harap korang semua dalam keadaan yang sihat. Okey korang, masih ada ke muka bangun tidur? Sebenarnya Aina dah terbangun lewat ni. Sebenarnya hari ni Aina plan nak kena keluar pergi beli barang untuk my pantry. Sebab Aina dah ada pantry dah sekarang. Tapi pantry tu berantakan lagi lah. So tak penting. Berantakan tu yang penting dia isi dalam pantry tu sekarang dulu. Sebab nanti Aina akan buat another video di mana kita akan organize Aina punya pantry. Selama ni pantry Aina kecil je, stok makanan pun sikit-sikit. So, sejak kebelakangan ni Aina mula berfikir untuk ada pantry yang besar untuk masa depan. Nah, tiba, okay. So, sebenarnya selain daripada tu, plan kita hari ni Aina juga nak bawa orang pergi playground. Sebenarnya lah. Tapi Aina tengok hari ni kes tentang penyakit. Ya? Yeah? Awak nak? Kejap. Aura nak makan kanci pula. Nak makan kanci. Okay, okay, jom. Disebabkan kes Aina dah tengok naik tinggi sangat, yang penyakit HFMD tu. So, Aina decide tak payah pergi playground lah. Kita pergi grocery je tu pun cepat-cepat. Lepas tu pergi makan and then balik. Jadi, jom kita mandi dulu. Budak ni dah comel tapi nak kena sikat rambut lagi. Buat ni kering gila rambut dia, dia tak minyak rambut. Dia tengah makan kanci balik. Lepas tu, tuang. So sekarang jomlah kita berskincare. Okay korang, kalau korang tengok title untuk video hari ni, Aina dah jumpa 2-in-1 tinted cream yang boleh moisturize Aina punya skin dan dia juga dapat merawat skin Aina untuk sentiasa lebih segar. So produk itu adalah SikiShare. Okay, kalau korang tak pernah dengar tentang produk SikiShare ni, dia adalah produk daripada Japan dan diperbuat daripada bahan-bahan yang sangat semula jadi. Jadi korang tak perlu risau. Okay, so selepas Aina pakai toner, Aina akan pakai this one, SikiShare Tinted Cream Day and Night. Kenapa nama dia tinted cream? Dia moisturizer sebenarnya. Tapi yang best, dia boleh juga jadi base makeup korang, atau kita panggil primer. Orang datang. Dah pergi sana tengok katun. Aina sekarang ni, Aina nak sangat yang semua ada dalam satu. So kalau Aina duduk kat rumah pun, Aina just pakai this one saja dah cukup. Dah nampak glowy, masih ada efek dia lah. Blurring sky nak, and at the same time dia juga bantu untuk repairing kita punya skin balik dan juga moisturizing kita punya skin. Okay? Okay, ini texture dia. Nampak tak? Ha, texture dia sangat light. And then, dia airy tau. So, korang tak perlu nak risau sebab dia akan meresap dalam kita punya skin begitu sahaja. Macam Aina cakap tadi, disebabkan bahan dia semula jadi, jadi korang yang ada sensitive skin, korang tak perlu risau, okey? Boleh juga guna. Dia safe for your skin, senang kata. Ha, korang nampak tak? Okey? Ha, dia macam tone up satu kan? Okay, korang nampak sini tak sapu lagi. Ha, sapu sini dulu. Ha, efek dia. Glowy kan? Shining macam tu. So, kalau duduk kat rumah pun dah tak susah dah nak pakai lain. Tak payah ada serum-serum apa semua. Sebab dia boleh jadi all in one. Okay, nampak tak perbezaan dia? Dekat sini dah cantik and smooth. Nampak sini berbeza sikit colour dia. Sebab tu nama dia tinted cream. Tapi korang boleh pakai malam dan siang. Waktu malam pun Aina pakai dia juga tau. Jadi Aina pakai terus tidur lah. So bagus juga sebab dia nak repairing you guys punya skin waktu tidur. Ha, nampak tak? Sekejap je dia dah meresap.
Okay, so lepas tu macam Aina cakap kat korang, Aina tak berapa suka makeup sangat dah sekarang ni. So Aina pakai white CC cream daripada Shiki Say juga. Ha, so kalau yang ini Aina akan try apply sebelah, so korang akan nampak lah beza dia, okay? Yang ini dia bukan setakat jadi CC cream korang je, means boleh ganti korang punya foundation, tapi dia juga boleh pakai jadi sunscreen. Okay, see? Jangan banyak-banyak, rugi. Tak payah nak apply pakai beauty blender ke apa, tak payah. Ha. Tengok under eye Aina. See? Ha, sini tadi effect glow yang kita pakai tinted cream kan. So yang ini apply pula dengan white CC cream. Nampak tak? Gabungan dua produk ni memang best gila. Ikutkan banyak ni, jangan banyak-banyak tau. Tapi kalau korang macam rasa tak best, nak extra lebih lagi sunscreen, korang apply dulu sunscreen, baru korang apply ni, okay? Ta-da! Ah, tak pakai foundation pun lagi, cantik kan? Okay, kalau korang dah pakai white CC cream, nanti korang kena pakai makeup remover tau. Tapi kalau just satu hari tu korang hanya pakai this moisturizer, sebab Aina cakap kan, moisturizer ni pun dia ada tinted juga. So korang tak perlu pakai makeup remover if korang pakai ini sahaja. Itu yang best dia, so tak payah penat-penat lah nak kena ada makeup remover pula apa semua kan. So dia macam skincare biasa sahaja yang ini, okay? Okay, so sekarang ni Aina nak fast forward, Aina nak do my light makeup. Sekarang balm and lip gloss, something like that je. Aina takkan pakai foundation. Habis tu Aina letak concealer je sikit lagi dekat Aina punya under eye ni, sebab Aina punya panda ni so big you guys, hari-hari jaga malam. Okay, so mari kita make up. So bagi Aina make up dulu, okay? Cak, dah siap. Okay, so ini make up Aina yang very light je. Okay, so oh, Aina lupa nak setting spray. Eh, lama tak make up. Rasa lain macam. Actually, Aina tengah try new products sebab Aina nak bawa pergi vacation. So, Aina nak try dulu. Is it cukup untuk this pack make up bawa ke vacation? So, Aina rasa this is good. Aina rasa Aina boleh bawa pergi vacation. So, packaging dia macam ni je. So, macam senang Aina nak bawa. So, korang tolong komen dekat bawah. Is it good enough my makeup kalau Aina nak bawa pergi vacation je macam ni? Senang kan? Okay, so sekarang ni jom Aina nak salin tudung dulu. Lepas tu, kita dah boleh keluar. Let's go! Okay, dah siap. So, jom kita keluar. Aina pakai tudung ni balik je sebab Aina cari tudung semua dah tak jumpa. Aina macam malas lah. Pakai tukar fashion sikit, bubuk earring sikit. Settle lah. Boleh lah kan? Jom. Okay, let's go. Aura dah masuk dalam kereta dah. Kunci pagar. So first kita pergi groceries dulu. Okay, I go. Kita dah sampai. So jom Aina nak makan dulu, lepas baru kita groceries. Okay, some laksa. Tengok Aura dapat apa. Aura dapat aiskrim. Sedap ke? Homeboy. Skin Aina masih on point, okay? Bunga makanan kucing pula. Miau. Hai, miau. Come here. So, sofa ini dulu. I nak tengok Maggie jap. Nak kalau beli borong berapa. Cepatlah, Aura. Let's go. Dah selesai beli barang. So, kita dah boleh balik. Kejap je kan? Sebab tak ada benda sangat pun hari ni. Aura dia cranky sikit. Barang untuk pantry kita, tapi tak banyak. Ada lagi yang patut beli sebenarnya. So, let's go. Balik rumah. Bye-bye, Aura. Thank you.
Hai. Okay, so Aina dah siap naik rutin Aina. Naik rutin Aina ke belakang ni simple je. Aina just cuci muka. And then Aina pakai cleanser daripada Shikisha. Okay, balm lah sebab mula Aina macam kering hari ni. Nampak hidup. Pakai lip balm sikit, okay? Tapi kalau untuk dah nak tidur, Aina tak pakailah white CC cream ni. Sebab yang ini kan dia sesuai untuk pakai waktu siang. Tapi kalau untuk this one, dia sesuai untuk pakai waktu siang dan malam. Macam tadi siang, Aina pakai this one white CC cream. Lepas tu, Aina pakai concealer sahaja. Sebab Aina memang sekarang ni lebih suka tak guna foundation sangat lah. Sebab Aina punya skin pun dah recovery sangat banyak. Jadi Aina pakai foundation bila Aina kena pergi event ke benda-benda yang besar lah. So kalau macam nak keluar ni jarang-jarang sikit macam itulah, okay? So dia punya bahan sangat semula jadi, tak membahayakan kulit. That's why korang boleh pakai waktu tidur terus. So nanti dia macam akan script, dia akan skin repairing lah. Lepas tu dia akan moisturize you guys punya skin macam tu waktu korang tidur. So good untuk pakai waktu tidur juga. Okay guys, so untuk product review hari ni, first sekali Aina sangat suka tinted day cream ni, day and night cream ni. Sebab apa tau, lepas pakai korang nampak tau, Aina tak pakai serum apa-apa lagi kan. Tapi dia dah macam bagi nampak skin Aina smooth tau. So, orang kata bila orang tengok muka kau kan, orang ingat kau pakai foundation tau. Tapi sebenarnya tak, macam tu lah. Dia dapat blurkan korang punya scar area. And one more thing, dia tak ada bau yang sangat heavy. So just nice to your skin lah. Itu je lah yang nak cakap. So untuk seharian macam hari ni, korang dah tengok Aina keluar, lepas tu Aina pakai makeup. So tak ada benda yang orang kata buatkan Aina tak selesa sepanjang hari tu. Okay sangat. Okay guys, thank you so much sebab korang sudi teman Aina hari ni. Aina tak boleh nak buat panjang sangat vlog. So sorry sebab Aina ceklah kabut. Tambah pula sekarang penyakit yang merebak yang kat budak-budak tu kan. So Aina takutlah kena kat orang. So tak nak terlalu lama sangat dekat luar. Okay, so itu sahaja. Aina dah ngantuk sebenarnya hari ni. Aina ingat Aina tak nak overnight, Aina nak tidur terus. So itu sahaja untuk kita hari ni. Thank you so much. And kalau korang nak dapatkan produk Shikisha, korang boleh pergi link down below. Okay, so itu saja. Thank you so much and see you guys soon in our next vlog. Bye. Annyeong.